So Mandarin challenge untuk hari ini adalah life is a song, sing it, which means 人生就是一首歌，唱歌吧. Okay, so kan bulan ni kita ada VOK going on lah kan, betul tak? 25th of January. So that's why lah kita start promo untuk VOK punya Mandarin challenge. So lain Laoshi pilih seorang dulu. Okay, kita pilih Kairin, Kaima Kairin. Okay, Laoshi. Okay, ya. Okay, Laoshi baca one by one dulu. 人生 就是一首歌 唱歌吧 Okay, 好, sekarang kita baca sekaligus ya. 人生就是一首歌 唱歌吧 人生就是一首歌 唱歌吧 非常好, 谢谢你. Sebutan Kairi pun dah improve ya. 很好, very good, 谢谢. So, Laoshi pilih lagi seorang untuk baca. Kita pilih Jasmine, Kaima, Jasmine? Jasmine pula, Farah eh. Panggil Farah. Nanti terpanggil anak Fatim pula. Okay lah. Farah Kaima? Boleh Farah? Ah, Farah boleh unmute dulu. Tak dengar suara pula. Boleh eh? Okay, okay. Lah. Saya baca one by one dulu. 人生就是一首歌唱歌吧 唱歌吧 Okay, sekarang Laoshi baca one shot, then you repeat after Laoshi, ya? 人生就是一首歌唱歌吧 Very good, 很好. You punya first try pun sebutan sangat tepat. 很好, very good. Okay, sisi Farah. 好, so sementara Laoshi explain, sesiapa yang belum baca lagi dekat activity group tu boleh baca dulu, ya? So, 人生 maksudnya life lah, hidup. 就是 refers to is. 是 sebenarnya is. 就 bila ada depan 是 tu, dia macam menekankan. Macam adalah, ialah. Okay, 一首歌, i adalah satu, show. Sebenarnya adalah salah satu penjodoh bilangan untuk lagu. Ah, penjodoh bilangan untuk lagu lah, ke adalah lagu. So, 唱歌 refers to nyanyi. Pa dia macam satu sebutan akhiran which kita letak dekat hujung ayat which refers to dia macam lah. Dia macam lah. Okay. So, 人生就是一首歌唱歌吧. Hidup adalah lagu, nyanyikannya. Life is a song, so sing it. Okay. So, dekat sini, Laoshi nak tanya you all, 喜欢唱歌吗? Laoshi tak ada dekat chat box ya. Ni man si huan chang ge ma. Do you guys like to sing? Kalau suka boleh tak dekat chat box si huan. Kalau tak suka boleh cakap pu si huan. Betul ke misal cakap pu si huan? Macam tak boleh percaya. Okay. How ada yang si huan, ada yang pu si huan, pi si huan. Okay. How ta si huan, si huan. Kalau si Huan kenapa tak join VOK ya? Cik macam tu. Tak adalah. Jangan risau, yang suka nyanyi tu next year ada peluang lagi. So next year punya VOK top 10 finalist adalah anda. Okay, I 唱歌, 很好, very good. Okay, so 唱歌 apa? So kita pilih lagi dua orang untuk bacakan. And kebetulan dalam gambar Mandarin Challenge hari ni adalah one of our top 10 finalist. Namanya adalah Charlie Ku and he is working as a businessman lah. Okay, so the first contestant of Voice of Kun Kuan. Ataupun mungkin you all kenal sebagai Kuwaiwa. Kuwaiwa. Okay. So, Laoshi pilih lagi dorang untuk bacakan. Kita pilih Kak Aini ke Ima? Kei Kak Aini? Kei. Ya? Okay, Laoshi baca one by one dulu. 人生 就是 一首歌 一首歌唱歌吧 Okay, so sekarang kita baca sekaligus 人生就是一首歌唱歌吧 非常好, very good Kak Aini, 很好, sebetulnya Kak Aini pun sangat tepat, 很好 Okay, 好. So lain kita pilih lagi seorang untuk bacakan. Kita pilih Amira Kaima. Amira tak gerak ke? Bolehkah Amira? Kaima? Dengar tak? Tak dengar ke? Amira? Brand leader Amira? Kaima? Okay.
Okay. Okay, ha. So Laoshi baca one by one dulu. Renshen. Renshen. Jiu shi. Jiu shi. Yi shou ge. Yi shou ge. Chang ge ba. Chang ge ba. Okay, sekarang kita baca sekaligus. Laoshi dulu. Renshen jiu shi yi shou ge. Chang ge ba. Renshen jiu shi yi shou ge. Chang ge ba. Very good. Cara dia baca pun macam nyanyi. Very good, Amira. Sisi ni. Sebutan ni pun dah improve. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, hashtagnya top 10 finalists. Voice of Kun Kuan 2020. Kun Kuan can be anyone. So, Sisi, Huang Laoshi, Mr. Ken for the Mandarin Challenge. Sisi, Sisi apa yang baca tadi. At the same time, everyone stay home, stay safe, ya? Yeah? So, itu sahaja daripada saya. So, Sisi, Mr. Fu.